Okay, assalamualaikum kawan-kawan. Selamat petang-petang. Kita tengok kereta ni. Ya Rabbi. Pasang auto start. Auto start model Jupiter. Full function. Dia ada turbo timer, dia ada temperature, dia ada lock unlock, macam-macam ada, tapi lock unlock tak boleh pakai. Okay, kita try dulu. Kunci tak ada. Kunci tak ada. Ini kunci dia. Kunci dia dekat sini. Nampak tak kunci dia kat sini, street garage. Kita try engine start, tengok remote dia tulis apa. Engine hidup, malam-malam buta-buta engine hidup. Remote ni answer back eh, nanti dia bagi tahu. Tu dia kata okey, maknanya kereta hidup. Okey, kita boleh check. Check engine, engine check. Dia kata hidup. Engine tengah hidup. Kalau nak stop macam biasalah. Engine stop. Ya, dia kata engine off, maknanya engine dah off. So, dah kita daripada jauh tak tahu kereta hidup tak hidup, kita check. Engine check. Dia kata off. Nampak tak? Remote ni answer back, dia akan bagi tahu ada buzzer. Nah, kalau bukan remote answer back, dia akan silent je, diam je. Setting semua ada dalam ni, setting dia. Setting turbo timer, setting crank sensor, IDLE, glow. Glow tu kalau nak tahu bila on kunci stay 3 minit ke, stay 5 second ke, 3 second ke. Tu glow. Alright. Kalau nak tahu lebih lanjut, marilah PM. Wasap. Jangan risau. Kalau minat share. Kod-kod dapat murah-murah. Cun. Thank you support. Salam pagi-pagi.